dah plenty. Eh? Sudah yang jalan ni. Pasal mana? Pasal mana? Kita buat PC pasal tadi sikit. Ini tak ada. Adik-adik terasa ni. Hari ini mahkamah telah memberi keputusan. Kejap. Ya, sama tahu. Tahu tak? Hari ini mahkamah telah memberi fee suffering sebanyak RM50,000 ganti rugi khas RM14,675.81 kos unali RM700. Dah boleh dulu. Tak habis cakap. Semoga jadi pengajar benda ni semua untuk kecuaian dalam medical negligence. Jadi saya bersyukurlah. Thank you.